lah kamu pergi tengok orang sakit tu. Fa iza ra'aitahu tadarra, kalaulah kamu tengok dia tu eh tadarra. Eh tadarra ni maknanya dekat-dekat nak mati dah. Eh tadarra, ruh tu sedang naik, sedang naik dah. Tengah sakarat. Ni Di saat dia demikian. Faqul salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ha ni mulut kita. Orang yang ziarah bila dia tengok orang tu ngah-ngah ah dia nak buat macam mana? Sebut katanya ummu salam telah sebut fakul salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin salamun alal mursalin ah ha, salam kesejahteraan ke atas mereka-mereka yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala alamin segala puji bagi Allah yang menjaga alam ini sendiri ani para penonton dan sahabat-sahabat ingat kalau kita ziarah orang sakit sebut salamun alal mursalin والحمد لله رب العالمين سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم بسم الله الرحمن الرحيم أحييكم بتحية الإسلام فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa ala abdihi al-mustafa sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah Qala rabbi syrahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdatan min nisani ya qawli Yang dirahmati, yang dihormati Al-Fadhil Ustaz Ahmad Dusuki yang bersama-sama kita live pada malam ini juga yang dihormati para ibu-ibu ayah di uh, sedang bersiaran langsung dari rumah masing-masing di kediaman masing-masing. Moga-moga uh, kita mendapat rahmat di, di di dalam pertemuan yang serba ringkas ini dan uh, secara khususnya saya mendoakan moga-moga sebagaimana kita telah kita di dihimpunkan oleh Allah taala pada majlis malam ini, kita juga dihimpunkan oleh Allah Subhanahuwataala di dalam syurga kelak insya-Allah. Amin. Uh, sebagai mukadimah malam ni Ustaz, sebagai pemanas badan lah orang kata. Uh, mungkin saya utarakan dulu satu soalan sebagai sebagai pemanas badan iaitu mengapakah perlu kita menjadikan kematian ini sebagai satu indikator dalam kehidupan kita? Fadil Fadil Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilmalana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair amma ba'd. Terima kasih Ustaz Din, Ustaz Saifuddin pada malam ni baru uh, sempat untuk bersama bersiaran bersama dengan kita pada malam yang baik ini. Di mana kita Uh, semalam kita telah berbicara panjang Bersama dengan Ustaz Nik Ahmad Atif uh, Tentang mengenai uh, bagaimana kita diajar Supaya sentiasa mempersiapkan diri kita Dan juga tubuh badan kita ini Untuk saat kematian dalam hidup kita Para penonton dan sahabat-sahabat sekalian Apa yang ditanya oleh Ustaz uh, Saifuddin sebentar tadi Bertanya pada kita kenapa Kematian ini mesti menjadi satu asas ataupun satu perkara yang sentiasa mesti kita sentiasa ingat dalam diri kita ini suka saya sebut berulang kali bahawa uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri mengajar pada kita supaya kita sentiasa uh, mengingati terhadap kematian ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut aktiru hazimul lazat perbanyakkan kamu menyebut satu benda yang boleh menghancurkan kelazatan dalam hidup kamu benda apa yang boleh menghancurkan kelazatan dalam hidup kita ni yang disebut dengan zikrul maut ingat tentang kematian kerana dalam hidup kita ni para penonton dan sahabat-sahabat sekalian apabila kita berbicara tentang mati ni jarang orang nak ingat terhadap mati orang kita ni leka dengan dunia leka dalam hidup kita ni seolah-olah hidup ni kita tak berjumpa dengan kematian pernah dalam satu khutbah yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia khutbah panjang bila dia berjumpa dengan uh, dia tengok sahabat-sahabat dia sebut ayuhan nas dia sebut ada sahabat-sahabat setelah mana selesai daripada pengkebumian sahabat ini lalu dia pun bingkah bangun dan Rasulullah buat ucapan ayuhan nas ya eh, manusia semua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut wahai manusia semua ayuhan nas al mauta fiha ala ghairina qad kutiba Aku tengok macam kamu hidup ni kematian tak tertulis pada diri kamu. Wa ka'annal haqqa fiha ala ghairina qad wajaba. Seolah-olah mati ni tidak menjadi wajib untuk Allah nak matikan manusia ini. Uh, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut wa ka'annal haqqa fiha ala ghairina qad wajaba. Dan kamu ni setiap kali mana kamu hantar orang mati, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut seolah-olah kamu hantar orang yang bermusafir di perjalanan saja. Nubawi uhum ajdasuhum. Kamu letak jasad-jasad mereka tu dalam kubur. Wanak kulumiro asihim. Kamu balik, kamu akan habis peninggalan mereka tersebut. Karena so, mukalladu nabak dahum. Seolah-olah kamu ni kekal hidup di atas dunia ini sendiri. Wanasina kulawa izah. Kamu lupa segala peringatan-peringatan Allah. Wa aminna kulajaiha. Kamu rasa aman daripada segala kemarahan dan kemurkaan Allah dalam hidup kamu. Para penonton yang dihormati sekalian Maka dalam hidup kita ni kita kena ingat Perjalanan hidup kita ni bukan untuk di dunia saja. Eh Kita kena kena tahu Perjalanan hidup kita ni lepas pada kita hidup di dunia ini Kita kena hidup lagi Di alam yang ketiga dalam hidup kita Alam ketiga ni dipanggil alam barzah Lepas pada kita kita hidup di alam barzah Belum lagi berakhir dengan barzah Kita kena hidup lagi di alam yang keempat Alam yang keempat dia panggil alam mahsyar Alam-alam yang dikumpulkan Kemudian lepas pada kita hidup di alam mahsyar Kita kena hidup lagi Di alam yang kelima Dia panggil alam sa'idun au saqiyun Alam uh, bahagia ataupun alam celaka Para penonton yang dihormati sekalian Bila kita uh, sebut perjalanan kita begitu kan, Perjalanan hidup kita ni kena sampai ke sana nanti Jadi kita kena berbekal dalam hidup kita kalau kita tak ingat tentang kematian, orang kita tak akan berbekal. Dia hidup dalam keadaan leka dan laga. Hidup kita ni hanyut je dengan dunia. Kalau kita tak cerita dan kita tak sebut bahayanya di sebalik kematian. Kalau orang kita sebut bahayanya terhadap virus ini, yang disebut dengan COVID-19 ini, orang kita sebut dan kita pun bukan main lagi bersiap. Kita pun dah buat macam-macam cara nak suruh selamat daripada kena virus ini. Dan Demikian juga kita kena ingat, ada lepas pada kita hidup atas dunia ni, kita kena hidup lagi di alam barzah. Bila hidup di alam barzah ni, ramai di kalangan kita ni tak tahu nak buat apa dia. Nak hidup lepas pada mati. Bila tak tahu nak buat nak hidup lepas pada mati ni, maka di waktu ini kita kena bersiap lah. Kena tambahkan ilmu di kalangan kita. Ilmu tentang mati. Supaya kita tidak mati dalam keadaan su'ul qatimah. Dan kita nak memastikan sedara-sedara kita pun tidak mati dalam keadaan su'ul Bagaimana cara pada diri kita ni, ha, kita kena belajar. Kena ada ilmu-ilmu demikian. Lalu lahirlah kitab ini. Lahir kitab yang yang kita yang kita bincangkan dan kita ha, berbicara di kalangan kita ni semenjak daripada semalam kita sebut tentang tajuk kitab ini sendiri dengan tujuan nak suruh pada diri kita ni kita ni sentiasa buat persiapan Sentiasa ada masa kita bersiap dan bersiap untuk kita nak sampai pada saat bila kita berjumpa dengan saat sakarat kita tak terkejut dan tak tergagap. Orang kita ni ramai mana di kalangan kita bila berjumpa sakarat dia tak tahu nak buat apa dia. Ah yang yang menyebabkan pada diri kita kata-kata tu bahaya pada diri kita. Ramai di kalangan kita bila berjumpa sakarat dia tak tahu nak buat apa dia, lalu dia berserah. Sebagaimana orang yang bila dia bila dia berada di atas kapal terbang tiba-tiba diketahui kapal terbang tu nak terempas lalu dia buat macam mana dia berserah saja begitu bukan demikian dalam hidup kita bila kita tahu dah kematian depan kita lalu kita kena buat sesuatu ha, buat sesuatu itulah yang yang menyebabkan kita susun dalam kitab ini ha, susun dan kita bicarakan semalam lebih kurang 14 amalan yang perlu kita lakukan pada semalam untuk kitanya bila kita tak ada tanda-tanda nak mati. Tanda-tanda-tanda untuk mati itu tak ada. Tapi dalam masa yang sama, kita kena buat persiapan. Persiapan untuk kalau-kalau kita dimatikan dalam keadaan mengejut. Kalau-kalau di saat mana kita dipanggil mengadap di hadapan Allah, dalam keadaan yang kita tak bersiap langsung di hadapan Allah Subhanahu SWT. Ha, hasil, hasil daripada itulah semalam, kita membicarakan tajuk ini. Dan Malam ini kita sambung insyaallah dalam tajuk ini kenapa kematian itu menjadi tajuk yang mendasari dalam kehidupan kita. Alhamdulillah Ustaz, terima kasih banyak Ustaz. Uh, maksudnya saya ringkaskan hanyalah uh... Kenapa perlu kita untuk mengingati selalu kematian itu sebagai satu persediaan, persediaan dan juga persiapan untuk kita menghadapi kematian itu sendiri Bila mana kita ingat kepada mati, insya Allah kita secara otomatiknya akan tinggal untuk buat ibadah Lebih-lebih -lebih pada ibadah untuk kita berlumur-lumur dalam mengejar kebaikan Allah Subhanahu SWT Jadi pada malam ini Ustaz insya Allah uh, Setelah semalam Ustaz telah huraikan lebih pada 14 uh, buah uh, ataupun 14 amalan yang seharusnya dilakukan yeah. ketika mana sakit, ketika mana sihat Dan malam ini insyaAllah akan disambungkan dengan eh amalan ketika mana kita menziari orang sakit. Para penonton sekalian boleh melihat pada muka surat 53. Kita akan dahulukan yang ini terlebih dahulu, kemudian barulah kita akan masuk ke bab yang kedua iaitu bagaimana untuk ketika mana kita menziari orang sakit. Apakah yang perlu kita lakukan ketika mana kita menziari orang sakit? Adakah kita perlu membaca sesuatu dan semuanya akan dihuraikan secara terperinci oleh Al-Fadhil Ustaz Ahmad Asyuki. Jazakumullahu khairan. Eh para penonton dan sahabat-sahabat sekalian, apabila kita Uh, kita terus pada muka surat 54 dalam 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 kitab ini yang telah kita susun ini sekarang ini kita uh, di antara hak seorang muslim dengan seorang muslim ni ialah salah satunya bila dia sakit kita kena ziarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia diajar pada kita hakul muslim alal muslim sittah hak seorang muslim tak hadap orang Islam yang lain ada enam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut yang pertama bila berjumpa dengan dia bagi salam. Rasulullah pesan pada setiap di kalangan kita kalau kita berjumpa sesama kita ni jangan kita berat mulut untuk nak bagi salam. Itu ha, tu hak yang pertama yang mesti dapat di kalangan kita. Hak yang kedua bila dia beresin kita kena wa iza atashya lah. Bila dia beresin kita diajar supaya uh, jawab terhadap pujian Allah kepada diri dia. Ha, kita sebut yarhamukallah yarhamukillah ini doa kita pada orang yang bersin kerana keadaannya bila bersin tanda orang tersebut keluar penyakit daripada diri dia daripada diri dia jadi bila dia bersin lalu dia sebut alhamdulillah bila dia sebut alhamdulillah maka di waktu tersebut kitanya pula sebut Ya yarhamkallah dua yang ketiga uh, bila kita bila kita dalam keadaan yang dia perlu nasihat kita perlu nasihat untuk dia ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar demikian kalau dia memerlukan nasihat kita perlu nasihat untuk, untuk pada dia yang keempat hak seorang muslim dengan seorang muslim ini bila dia nya bila dia dalam keadaan buat jemputan pada kita maka kita kena penuhi jemputan dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar demikian yang ke, yang kelima Rasulullah kata hak seorang muslim dengan seorang muslim bila dia sakit kita kena ziarah dia sakit ziarah ha, ziarah orang sakit ni merupakan hak seorang muslim terhadap muslim yang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar pada kita demikian. Kemudian yang keenam, Rasulullah kata kalau dia meninggal dunia, maka kita kenalah untuk kita mengiringi jenazahnya sampai ke kuburan. Itu hak. Tapi sayang kita dalam uh, COVID-19 ini, kita tak boleh nak ziarah uh, ziarah di kalangan kita ni bila orang meninggal dunia akhir-akhir ni kan saya sendiri bila jiran meninggal dunia Mudah-mudahan Allah ampun kalah dosa jiran saya ini. Bila dia meninggal dunia, saya tak sempat, tak boleh nak pergi ziarah. Tak boleh nak pergi ziarah ini. Punca apa dia? Punca yang disebut dengan keadaan kita hari ini. Tapi yang kita nak bicarakan pada kita, bila orang sakit, kita kena ziarah. Kenapa nak memastikan orang sakit tersebut? Supaya mereka boleh meninggal dunia dalam keadaan yang husnul khatimah. Ha, kita nak suruh, bila orang yang yang sakit ni dia meninggal dunia, Ataupun kalau dia sihat Dia menjadi orang soleh Katakanlah orang yang sakit Bila dia sakit Kita pergi ziarah orang sakit tadi Kemudian Lepas pada kita ziarah Kita baca doa Ziarah tu pula Dia ada adab Dalam kita ziarah Adab-adab ni InsyaAllah kita akan Kita akan sebut sikit lagi Antaranya Kita jangan lama sangat Pergi ziarah orang sakit ni Pergi Start daripada mula Mula dia dalam keadaan yang Buka sahaja waktu melawat Sampai habis masa melawat Ha, tu memang mengarut dia panggil macam Islam diajar pada kita bila kita pergi ziarah orang sakit ni kita pergi sekejap saja pergi sekejap tengok tanya khabar sekejap baca doa untuk diri dia dan sebagainya beberapa perkara kalau dia sihat dia jadi orang salih kita doa macam kalau dia katakanlah lepas pada kita pergi ziarah dia meninggal dunia dia mengadap depan Allah dia akan berjumpa dengan roh-roh bagi mereka yang telah meninggal dunia sebelum daripada sebelum daripada kita ini sendiri dan dia akan cerita siapa yang datang ziarah siapa yang datang jumpa dengan dia Hal ini di antara perkara yang uh, diajar bila kita ziarah orang sakit yang pertama mendoakan keselamatan pada pesakit itu di antara cara kita bila pergi ziarah orang sakit jangan sibuk tanya dah makan ke belum jangan sibuk tanya bila orang orang sakit je kita pergi sibuk kita tanya pada dia macam mana kamu makanan dekat hospital ni sedap tak sedap nah, jangan tetapi bila kita sampai jumpa dengan orang sakit, yang pertama doakan keselamatan orang sakit. Sebagaimana yang disebut oleh Sa'id Ibn Mansur Al-Marwazi, Muslim dan Abi Shaibah menuturkan bahawa Ummu Al-Hassan berkata, "Kuntu inda Ummi Salamah, faja'aha insanun faqala fulan bil maut, faqala intalik... fa idza ra'aytahu tadarra, faqul salamun 'alal salamun 'alal mursalin." walhamdulillahi rabbil alamin hmm. ketika mana aku duduk dengan ummu uh, uh, ummu salamah ummu salamah ni ibu, is, ibu kita lah isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dia kahwin dia kahwin dengan ummu salamah lepas pada wafatnya abu salamah ummu salamah faja'aha insanun tiba-tiba datang seorang lelaki seorang lelaki datang jumpa dengan dia faqala fulan bil maut lalu dikatakan pada pada ummu salamah Si pulan itu nak meninggal dunia, dekat nak meninggal dunia, fulanun bil maut, dekat-dekat. Fulanul -dekat. Bil, bil maut. Orang yang sakit itu dekat-dekat nak mati dah. Faqalat intalik Lalu kata dia Ummu Salamah. Ummu Salamah kata, "Pergilah, bergeraklah kamu pergi tengok orang sakit tu. Faiza ra'aitahu tadarra, kalaulah kamu tengok dia tu, eh tadarra. ni maknanya dekat-dekat nak mati dah." Ittabarra Ruh tu sedang naik Sedang naik dah Tengah sakara Jadi saat dia demikian Fakul Salamun alal mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin Ha ni mulut kita Orang yang ziarah Bila dia tengok orang tu Nga Nga a, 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 a dia nak buat macam mana Sebut Katanya umur salamah dia sebut Fakul Salamun alal mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin Salamun alal mursalin Haa salam kesejahteraan ke atas mereka-mereka yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala walhamdulillahi rabbil alamin segala puji bagi Allah yang menjaga alam ini sendiri. Ani para penonton dan sahabat-sahabat ingat. Kalau kita ziarah orang sakit sebut salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ha tu. Abu Bakrah qala daqaltu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salam Abi Salamah. وهو بالموت فلما شق البصره اهوى اليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فاغمضه وصوت اهله فسكنه فسكنه ثم قال ان النفس اذا خرجت اتبعها البصر وان الملائكه تحضر بالميت يؤمنون على ما يقول اهل الميت ثم قال اللهم ارفع درجه ابي سلامه في المحديين واخلفه في aqbihi fil ghabirin waqfil lana wa lahu rabbal alamin ani cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lakukan bila di diceritakan tentang Abu Salamah suami kepada Ummu Salamah sebelum dia berkahwin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu waktu tersebut dakaltu ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katanya Abu Bakrah ni dia riwayatkan bahawa aku masuk bersama dengan Rasulullah untuk untuk ziarah Abi Salamah Um uh, Abu Salamah ni sendiri dalam keadaan wahwa bil maut dia dekat-dekat nak mati masa tu dalam keadaan wahwa bil maut dia hampir menghampiri kematian falamma <tutuk> al <tutuk> basar ahwa ilahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam ketika mana mata dia masih uh, bukan dekat nak mati dia dah mati dah uh, um, Abu Salamah ni dah menghadap depan Allah tapi Syakal basar mata tu mata memandang saja ahwa ilaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu rasulullah ulur tangan rasulullah untuk tutup mata tutup mata abu salamah bila rasulullah tutup mata dia bila saat rasulullah sallallahu alaihi wasallam menutup mata abu salamah keluarga-keluarga abu salamah ni bertempik merau masing-masing ahwa ilaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa aghmadahu wa sawwat ahluhu fa tapi Rasulullah kata, Rasulullah tenangkan keluarga Abu Salamah ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa qal kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mula sebut innan nafsa idza qarajat ittaba'aha albasar sesungguhnya nyawa-nyawa ni bila dia keluar daripada tuan dan dia ittaba'al basar mata tu mengikut roh tu keluar daripada mata seorang Ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Rasulullah kata bila bila roh ni kita ni keluar, dia naik daripada mana? Daripada bawah. Naik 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 daripada bawah. Naik sampai ke halqum saya cerita semalam pada para penonton. Kemudian bila bila naik sampai di halqum ni, ha, di sini penentuan sama ada kita ni ahli syurga ataupun ahli neraka. Ha, Mulut-mulut kita saya harap supaya semua penonton-penonton kita ni di kalangan ahli syurga insya-Allah. Kita di kalangan ahli syurga ni bila sampai di sini saja, roh masing-masing sebut La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bukan roh je lah. Termasuk jasad kita. Oh, Bibi kita sebut La ilaha illallah. Rasulullah sebut Man qala la ilaha illallah Fi akhir umurihi Daqalal jannah. InsyaAllah kita akan sebut sekejap lagi. Walau mana sekalipun, bila roh naik, Rasulullah kata, dia akan keluar melalui mata masing-masing. Bila keluar daripada mata kita ni, roh ni keluar daripada mata, ada yang mata ni dia pandang jeruf tu. Dia tengok roh ni melayang jadi naik. Yang menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambil tangan Rasulullah, Rasulullah tutup. kemudian Rasulullah tutup. Bila Rasulullah tutup, orang Arab uh, jahiliah ni dia dia melihat bahawa mata terbuka ni ada benda yang tak kena. Ah ha, dia bagi diri dia fikir. Bila tutup menyebabkan bila tutup tu masing-masing tempik. Ah, ha, bertempik bila bertempik ni menyebabkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata bertenang bertenang Rasulullah fasakanahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah tenangkan keluarga tersebut summa lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut inna nafsa idha kharajat ittaba'ha albasar jiwa-jiwa ni bila keluar daripada tubuh badan dia akan memandang wa innal malaikah tahdur bil yu'minuna ala ma yaqulu al mayyit di saat tersebut malaikat-malaikat turun malaikat-malaikat akan mengaminkan setiap apa yang dikatakan oleh ahli keluarga ini kalau ahli keluarga dikatakan, mengaka dah mengaka dah dia ni ahli keluarga digambarkan tentang keadaan yang menakutkan dan menggerunkan misal contohnya mereka akan mengaminkan mereka akan aminkan kalau demikian sunnah qal lalu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut Allah marfa darajat Abi Salamah. Ya Allah, angkatkanlah darjat Abi Salamah. Ini doa kita lah, Ustaz. Maknanya, orang kita bila pergi-pergi, tiba-tiba mengadap depan Allah. Orang mati. Angkat tangan, baca doa. Allah marfa, Allah marfa darajat. Kita pun sebut nama. Seorang-seorang yang disebut oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ini. Fil mahdiyin. Di kalangan orang-orang yang terpilih. Di kalangan orang terbaik wa khlifu fi akbihi fil ghabirin ya allah rasulullah kata gantikanlah yang di sebalik tersebut rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut berikanlah ketabahan bagi orang yang orang yang yang ditinggalkan rasulullah sallallahu alaihi wasallam gambarkan demikian wa khlifu fi akbihi fil ghabirin jadikanlah orang yang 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 meninggal yang meninggal dunia ni keluarga-keluarga yang meninggal dunia di kalangan orang-orang yang tabah keluarga yang kuat di kalangan mereka. Waqfil lana wa lahu rabbul alamin dan ampunkanlah dosa kami dan mereka semua tu dan dia tu ya Allah rabbul alamin wahai Tuhan yang menjaga pemilik alam ini sendiri. Ha ni amalan yang pertama. Amalan yang kedua para penonton yang dihormati sekalian, bila kita ziarah orang sakit, tuan-tuan tengok pada muka surat 56. Di mana yang yang kedua <coughs> sentiasa memastikan pesakit dalam keadaan berwuduk. Bila kita pergi ziarah orang sakit, bila kita tengok ini eh, tanda-tanda ni dekat nak menghadap depan Allah ni, ah kita pun tanya keluarga, boleh tak saya nak wudukkan orang sakit ni? Ataupun kita sebut ada keluarga, tolong wudukkanlah dia orang sakit ni, biar berwuduk. Imam Al-Baihaqi dalam Syu'bul Iman dan Abu Naim dalam Al-Hilyah menuturkan riwayat daripada Mujahid bahawa Ibn Abbas pernah berkata kepada dia. Ibn Abbas sebut la tanamu illa ala alwudu fa innal arwah tubasu ala ma qubid ala ay ras katanya ibn abbas abdullah bin abbas sebut jangan kamu tidur kecuali kamu dalam keadaan berwudu la tanam illa ala alwudu jangan biarkan kamu tidur kecuali dalam keadaan kamu sedang berwudu kamu nak tidur tu kamu berwudu dulu kenapa dia bimbang-bimbang bila kamu tidur tiba-tiba kamu mati kerana tidur-tidur ni adik-beradik mati. Tiap-tiap malam ayah-ayah ibu-ibu yang mendengar program kita malam ni, mulai daripada malam ni, nak tidur ambil wuduk. Tapi jangan pula lepas pada tu, Ustaz, dia tak nak tersentuh dah dengan isteri. Ha, dia sebut ada isteri dia pergi jauh-jauh, tidur jauh-jauh. Satu kilometer dia sebut demikian. Ha, jangan tidur dekat-dekat. Nanti, nanti batal wuduk dia sebut. Tak, tak jangan salah. Ambil wuduk nak tidur. Tiba-tiba tersentuh. Malam tersebut, tersentuh. Tak, tak apa. Dia dah batal wuduk tu pun dengan cara kita tidur nak tidur tu kita dalam keadaan wuduk. Ha, ataupun jangan pula bila nak tidur tu tahan perut, kembung perut-perut. Kenapa? Tahan kentut rupa-rupanya. Ha dia juga. Ni orang kata kenapa tu? Ua ua hadiahnya sakit kembung perut. Kena cari minyak yuyi, yuyi juga. Cari cari minyak untuk nak nak sapu mandi perut ni sendiri. Ha, jangan demikian tak ada masalah dah. Al-Fatihah pada ambil wuduk, kemudian kita baring Kemudian kita ni terbatal lepas pada sebut tak jadi masalah. Pada kita kerana kenapa dia Rasulullah katanya Ibnu Abbas disebut ah uh, kerana fa arwah tub'atu ala ma qubidat Setiap roh kita ni bila kita bangkit-bangkit nanti dalam keadaan yang bagaimana kita telah dimatikan oleh Allah. Kalau tuan-tuan mati dalam keadaan baca Quran, tuan-tuan akan bangkit dengan bacaan Al-Quran. Kalau tuan-tuan mati dalam keadaan sujud tuan-tuan akan bangun di pada mahsyar Allah dalam keadaan sujud. Al mar'u man ahabba. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Dan juga PL kita, PL perangai kita. Kalau kita tengah meninggal dunia itu dalam keadaan puasa dan dalam keadaan puasa, berpuasa. Kita meninggal dunia dalam keadaan berpuasa. Kita bangkit-bangkit dalam keadaan kita berpuasa dan berbuka dengan air yang disediakan oleh telaga Kausar itu. Yang disediakan di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya siapa yang mati tengah karaoke dia bangkit dia akan dengan karaoke. Ha tu saya nak sebut demikian. Siapa yang meninggal dunia dalam keadaan dia sedang berzina, dia bangkit bangkit dalam keadaan dia berzina. Siapa yang yang meninggal dunia dalam keadaan yang dia ni sedang bertasbih memuji Allah, penuh dengan pujian-pujian untuk Allah. Ha untuk diri dia. Dia bangun dan dibangkit dia akan Allah dengan keadaan sedemikian rupa. Maknanya dalam hidup kita ni Pastikan di antara benda yang paling baik kita, bila kita sedang sakit, wuduk jangan tinggal. Wuduk jangan tinggal. Bila kita bangun, di akhir nanti penuh basah Jatuh badan kita. Kenapa? Kita baru lepas wuduk. Baru lepas wuduk. Ha, Bangkit-bangkit di akhirat, berseri-seri wajah kita. Nampak tu badan kita ni, di antara orang-orang yang, yang kesan min asaris sujud. Daripada kesan orang yang sujud pada Allah SWT. Anas bin Malik radhiyallahu anhu menuturkan. بهو النبي صلى الله عليه وسلم سبده يا أنس إن استطعت أن تكون أبدا على الوضوء فافعل فإن ملك الموت إذا قبض الروح روح العبد وهو على الوضوء كتبت له الشهادة و هي أناس رسول الله بسأل بعد أناس أن تكون إن استطعت أن تكون أبدا على الودو كالو كامو ممبو برطوسان دالاميدو كامو نيمبر ودو فافعل كامو بو hamba buat rasulullah sebut demikian. fa fa'an fa innal fa inma inna maut sesungguhnya malaikat maut ini iza qabada ruh apabila dia cabut roh seorang hamba wahwa ala al wudu sedangkan dia sedang dalam keadaan berwudu hamba tersebut dalam keadaan berwudu kutibat lahu syahadah ditulis pada diri dia ataupun tertancap ter, pada jasad dia ni tanda-tanda orang yang penuh dengan penyaksian pada Allah Subhanahu Wa Taala. Bersaksilah orang ni benar-benar orang yang beriman pada Allah Subhanahu Wa Taala dipanggil syahadah pada tubuh badan seorang sebut. Syahadah ni maknanya penyaksian. Orang yang penuh dengan penyaksian ada bukti. Bukti kat mana dia beriman pada Allah Wuduk Wuduk tadi menjadikan besar pada seorang. Ha, bila kita ziarah orang yang sakit, minta minta supaya pada diri kita ni pada orang yang sakit itu sentiasa wuduk wuduk eh wuduk kita sebut demikian kemudian sebuah hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bersabda inna ummati yud'auna yaumal qiyamah ghurran muhajjalin min athari min athari alwuduk faman istata'a minkum an yut an yutila urra tahaw falyaf'al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang lain Rasulullah kata umat aku akan di, diseru pada hari kiamat nanti ghurran muhajjalin min asaril wudu dia sebut demikian dia kata umat aku maka umat aku nanti waktu mana dia dipanggil daripada hari kiamat ke dalam keadaan bercahaya wajah dia dan amat putih bersih tubuh badan dia daripada bekas-bekas dia berwudu maka daripada itu barang siapa yang dapat di antara kami hendak hendak dia ni boleh menambahkan cahaya tadi ghurratahu falyafal maka buatlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut. Maka buat, lakukan dalam hidup kamu untuk sentiasa berwuduk dalam hidup kamu. Ha ni. Tu saya saya dengar sahabat-sahabat yang meninggal dunia kan. Bila dekat dia nak meninggal dunia jadi sakit perut. Kadang kadang tengah-tengah malam. Allah yarham Ustaz Nur Azli Musa yang gugur di di Madinatul Munawwar. Ha, yang saya diberitahu dia siap bangun malam ke 12 malam. Dia bangun, dia pergi ke bilik air, ambil ambil wuduk qadha hajat dan sebagainya ambil wuduk kemudian baring balik sakit dah dia ha ni tanda satu kebaikan tuan-tuan malam-malam kadang-kadang kan ayah-ayah ibu-ibu kita ni kan malam-malam terjaga malam terjaga malam terjaga ni sebab bukan sebab apa kadang-kadang sebab tua dia panggil kita ni terlampau tua dia terjaga juga malam-malam tidur jadi tak lena dah sebab lama dah kita banyak dah kita tidur bila kita terjaga malam kalau tak sempat yang lain pun pergi ambil wuduk dah Pergi ambil wuduk. Bangun-bangun pergi ambil wuduk. Dah ambil wuduk. Dah selesai ambil wuduk. Kita boleh semayang sunat dua rakaat Lebih baik. Kalau tak boleh, tak sempat juga nak semayang sunat. Tak apalah. Tidur dalam kadung wuduk tu pun. Satu kebaikan dah dalam kehidupan kita. Ha, tapi kalau dah ambil wuduk, rugilah. Tak solat. Rugilah. Dah kita ada wuduk dah. Ambil Quran. Baca Quran. Kemudian bangun tajuk dan sebagainya. Kita buat amalan-amalan yang baik dalam kehidupan kita. Dua. Yang ketiga. Yang ketiga pada muka surat 58. Nah, disebut Kemudian pada muka surat 58 ni, bacalah surah Yasin. Di samping orang sakit ataupun orang nazak. Orang yang sakit ataupun orang nazak, bila pergi berjumpa dengan dia, jangan baca WhatsApp. Jangan. Jangan kita pula baca Facebook. Jangan. Bila pergi dekat dengan orang yang sakit, kitanya baca apa dia? Baca Yasin. Daripada Abu Dardak menuturkan bahawa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, "Ma min mayyitin yuqra' inda ra'si surah Yasin illa hawana Allah alaihi." Ha. Sab mana-mana seorang oh, seorang yang menjelang kematian dia dibacakan Yasin di hujung kepala dia. Dekat kepala ni. Duduk dekat kepala dia, Yasin, surah Yasin, bukan baca Yasin je. Yasin sadaqallahul azim tu dia. Jangan demikian. Dia baca pada dia? Surah Yasin. Baca satu surah Yasin. Yasin wal Quran al Hakim inna kalamin al Mursalin ala sirat mustaqim. Ni baca baca tersebut ni baca illa hawan Allahu alaih kecuali Allah akan meringankan dan memudahkan kematian untuknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut demikian. Dalam riwayat selain daripada itu Muakil Ibn Yasar menerangkan Rasulullah pernah bersabda, "Iqra'u 'ala mautakum Yasin." Rasulullah kata, "Bacalah orang yang menghampiri dengan kematian." dan orang mati di kalangan kamu dengan surah yasin. Ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar demikian. Maknanya pada kita ni di kalangan kita baca surah yasin. Lepas baca surah yasin tak meninggal dunia. Ha, tak mengandak lagi depan Allah. Ha, ambil amalan yang keempat, bacalah surah ar-ra'd di samping orang yang sakit dan juga nazak. Baca surah ar-ra'd pula. Surah ar-ra'd ni dengan baca satu surah ar-ra'd memudahkan roh itu keluar sebagaimana yang disebut oleh Ibnu Abi Shaybah daripada Al Marwazi meriwayatkan daripada Jabir Ibnu Sa'id Zaid pernah berkata kama yustahabbu idza hadara al mayyit ay yuqra indahu indahu suratul ra'd ra fa inna dhalika yukhaffifu anil mayyit sebagaimana di, disunatkan juga diharuskan juga ketika mana dekat dengan kematian seorang dibaca padanya surah ar-ra'd fa inna dhalika yukhaffifu anil mayyit kan semua itu akan meringankan orang yang dekat nak meninggal dunia. Ha ni. Wa annahu ahwanu liqabdihi dan dia lebih senang untuk dicabut roh dia. Di dia senang untuk uh, di waktu tersebut memudahkan proses meringankan beban si mayat. Wa aisaru lisanih, lisya'ni dan dia akan memudahkan urusan padanya. Wa kana yuqal qabla an yamut al-majid bisaa'atin fi hayati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memudahkan proses serta membaiki pada dia pada hayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum kematian seorang itu tiba lalu Rasulullah baca doa pada orang tersebut pernah Rasulullah baca doa Allahummaghfir li fulan bin fulan wa barrid alaihi madjahi wa wa alaihi qabrahu wa a'tihi ar-raha ba'da al-maut wa al bin nabiyhi wa tawalla nafsuhu wa sa'id ruhuhu fi arwahi salihin wajma' bainana wa bainahu fi tabqa fiha as-sihha anna fiha nasab wa at 'ala nabi sallallahu alaihi hatta yuqbid disebut demikian baca doa baca doa apa dia Allah maghfir li fulan ya Allah tolong ampunkanlah dosa fulan bin fulan ini wa alaihi dan tolong tolong tenangkan padanya majjihi dalam keadaan dia sedang sedang saat yang dia nak keluar roh dia ini sendiri wa wassi' alaihi qabrah ya allah tolong tolong jadikan pada dia kubur yang lapang wa a'tihir rahah bagikanlah dia ketenangan ba'dal maut ketenangan setelah mana kematian wa alhiqhu bin nabiyyi. dan sambungkan ikatan dia rantaian mata rantai dia dengan nabi wa tawalla nafsahu dan dan ya Allah tolong jadikan jiwa-jiwa dia tersebut di kalangan orang-orang yang soleh wa tawallan Nafsa, wa sa'id ruhahu fi arwahi salihin dan naikkanlah ruh dia bersama orang-orang yang soleh kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca lagi kemudian wa tawallan Nafsa, wa sa'id ruhahu fi arwahi salihin wajma bainana wa bainahu fi dari tabqa fi sihah dan kumpulkanlah di antara kami dan dengan dia di, di satu perkampungan yang membawa kebaikan pada diri dia tersebut bersama dengan satukanlah kami antara kami dan dia satu tempat di dalamnya sentiasa ada, ada kesihatan wa yazhabu anna nasab, dan hilangkanlah pada kami hilangkanlah keretihan dan kepenatan pada diri kami ini kemudian lantas dibaca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara berulang-ulang sampai kematian dia menjemput Ha, baca doa ni. Tuan-tuan yang berada kat rumah, tuan-tuan boleh baca dan baca doa ni. Bila kita ziarah orang sakit, Ini di antara doa yang diajar oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk kita baca. Pada orang yang sakit, baca doa-doa sebegini. Pergi baca dengan dia, kemudian selawat-selawat sampai dia mengadap di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah mana membaca surah Ar-Ra'du, barulah baca doa-doa dan memperbanyakkan untuk membantu meringankan kesakitan orang yang menghadapi sakaratul maut tersebut. Rasulullah pernah berdoa pada saat sakaratul maut dalam hadis yang marfu' yang diriwayatkan daripada Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha pada muka surat 61 tu. Ra'aytun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yamut. Aisyah sebut aku pernah tengok. Aku pernah nampak waktu mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghampiri kematian wa indahu qadahu qadahu fihi ma'un sedangkan di saat tersebut ada satu bekas yang bekas ni bekas yang dipenuhi dengan air fa adkhala yadahu fi qadah lalu rasulullah masukkan tangan rasulullah dalam bekas tersebut qadah ni kedah kedah orang orang kita panggil kedah kan kedah tu bekas dia panggil ha, bekas rasulullah masukkan dalam qadah fa masaha wajhah kemudian rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapu wajah rasulullah dengan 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 tangan rasulullah Sunnah qala lalu Rasulullah baca doa Allahumma aini ala sakaratil maut ya Allah bantulah saya dalam menghadapi sakaratul maut ini ya Allah. Ini doa yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini orang sakit dia boleh baca doa ini sendiri. Bila bila kita ni sampai di saat mana sakarat kita rasa sakarat tuan-tuan baca doa ni. Allahumma aini ala sakaratil maut ya Allah bantulah saya dalam saya berhadapan dengan sakaratul maut ini ya Allah. Ah ha, tu bacaan doa yang kelima. Tuan-tuan tengok pada muka surat 62. Bila kita ziarah orang sakit, ucapkanlah kalimah syahadah berulang kali telinga orang yang sedang nazak. Ha, bila kita tengok orang ni semakin dekat-dekat dengan kematian pada diri dia, ulang kita ulang sebut la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kita ulang dan kita ulang sebut. Abu Sa'id meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut laqinu mautakum qaul la ilaha illallah. Talqin kanlah orang yang hampir dengan kematian di kalangan kalian itu dengan la ilaha illallah. Ulang dan ulang sebut. Bila kita pergi ziarah orang orang yang dekat nak meninggal dunia ni laqinu mautakum. Kamu ulang, kamu talqin orang dekat nak meninggal dunia ni dengan la ilaha illallah. Sebab apa dia? man qala man kana akhir kalimihi kalamihi il, la ilaha illallah al jannah siapa-siapa yang mengakhiri perjalanan hidup dia dengan la ilaha illallah dijamin tempat dia dalam syurga Allah Subhanahu taala ha bila nak kena sebut ni bila roh kita sampai di halqum ha ni dalam bab yang yang kedua yang kita nak cerita pada malam ni ni nak sebutnya gambaran pada kitanya kita diajar supaya sentiasa ulang dan ulang kalimah-kalimah demikian bagi orang yang dekat nak meninggal dunia. Ibnu Abbas pernah mendengar Rasulullah bersabda, "Iftahu ala sibyanikum awal kalimah bila ilaha illallah." Mulakan untuk anak-anak kalian, bayi-bayi kalian dengan kalimah la ilaha illallah. Walaqinuhum indal maut la ilaha illallah. Dan tolong ulang bila dekat nak meninggal dunia setiap di kalangan umat aku ni dengan la ilaha illallah. Fa innahu man kana awwalul kalam La ilaha illallah wa akhir kalamih la ilaha illallah suma aisha alf sana ma su'ila an dhanbin wahid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut kerana sesungguhnya siapa-siapa yang memulakan perjalanan hidup dia dengan la ilaha illallah di awal-awal perjalanan hidup dia dengan la ilaha illallah kemudian di akhir perjalanan hidup dia dengan la ilaha illallah dekat-dekat nak meninggal dunia tu dia sebut la ilaha illallah juga di penghujung perjalanan hidup dia tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut tidak akan ditanya sedikit pun pada diri dia tentang dosa-dosa dia walaupun walaupun dosa dia ni satu saja pun dia buat nescaya tidak akan ditanya di sisi Allah SWT. Ha ni misalnya. Satu tuan-tuan kalau tuan-tuan membesar anak-anak ajar sebut la ilaha illallah. Anak-anak kita ni mula-mula lagi dia ni dia sedang membesar membesar ni kita ajar la ilaha illallah la ilaha illallah pada diri kita demikian. Ha, kemudian dalam dalam riwayat Abu, Abu Hurairah radhiyallahu anhu pernah bersabda pada muka surat 64 dalam kitab ini hadarul malakul maut rajulan yamut fashaqqa a'dha ketika mana dekat dengan kematian datangnya malaikat maut pada seorang yang dekat nak mati ni fashaqqa a'dha lalu di di dibelah di tubuh badan dia ni dibelah dicari dicari a'dha falam yajid amala khaira maka dapat tidak ada satu pun amalan yang baik cari cari tak ada amalan baik melekat pada jasad ini sendiri. Kasumma syaqqa qalbah. Kemudian di belah dada. Melekat melekat mahu cari dalam dada, dalam dalam hati dia. Falam yajid fihi khairan. Tapi tak ada juga benda yang baik. Dalam hati pun jahat juga. Orang yang macam ni. Kemudian fa fakka lahyihi fa tarafa lisan. Tiba-tiba Allah nak samakan dia, Allah melekat mahu nak tepuk dekat bawah dagu dia. Kup sekali tuk oh, sekali bawah bawah dagu dia ni yang menyebabkan lidah dia tergerak Allah dia sebut Allah lidah dia mulut dia sebut la ilaha illallah dia sebut demikian la ilaha illallah dia sebut lisani la siqan bihanakihi yaqulu la ilaha illallah bila dia sebut saja la ilaha illallah tu fa ghufira lahu bi kalimatil ikhlas Allah ampun segala dosa-dosa dia kerana keikhlasan mulut dia sebut la ilaha illallah di akhir kehidupan Allahu Akbar sebab so, tu tuan-tuan kalau kita ziarah orang sakit ni kalau dia sebutlah ila Allah kita diam jangan cakap lagi dah jangan cakap mak kita ayah kita ni saya nak pesan betul-betul pada anak-anak ni bila tengok mak ayah tu nazak dah nazak betul dah dalam keluarga kita jangan cakap lagi benda yang lain jangan jangan sebut lagi mak cerita Doraemon sedap ni ha, tengah-tengah dekat nak meninggal dunia dekat-dekat nak meninggal dunia cerita Doraemon lagi dekat-dekat nak meninggal dunia sibuk lagi dengan mak. mak nak makan apa mak. Kita sibuk tanya ayah kita ayah kalau sihat kita pergi makan street makanan sedap. Ah ha, disebut demikian. Jangan bila mereka ni nazak atau sebut sebut mak sebut la ilaha illallah. Dia pun sebut la ilaha illallah. Bila dia sebut la ilaha illallah kita diam terus. Diam pada diri kita. Ha, kalau dia sebut la ilaha illallah Allah dia sebut dengan ikhlas Allah ampun dosa-dosa dia yang lepas-lepas sebut. Dalam sebuah hadis mau maqtu Firqah as-sanji mengatakan idza hadar al-abd wal wafat qala al-malak sahib al-shimal li sahib al-yamin khaffif fa yaqulu al-malak sahib al-yamin la ukhaffif la'allahu an yaqula la ilaha illallah faktubha ketika mana seorang hamba dekat nak meninggal dunia nak meninggal dunia malaikat di sebelah kanan sebelah kanan, sebelah kiri dia berkata pada malaikat sebelah kanan dia akan sebut pada malaikat sebelah kanan segera cabut nyawa dia. Dia kata, cepat. Cepat. Melekat sebelah kiri ni sebab ada melekat sebelah kanan. Dia kata, cepat-cepatlah. Keluar. Dia kata, cepat-cepatlah keluarkan nyawa dia. Melekat sebelah kanan jawab, tidak. Aku tidak akan segera mencabut. La ukhafif la'allahu an yakun. Aku tak akan cabut roh dia ni, keluar nyawa dia tersebut. Sehingga mulut dia sebut, la ilah illallah. Sehingga disebut saja dia la ilah illallah. Aku dah dengar dia betul-betul, barulah aku keluarkan ruh dia. Ha ni, nak sebutnya kalau kita ni orang yang salih lah. Orang yang baik ni, orang yang akan sentiasa dilakukan keadaan demikian pada seorang ni sendiri. Yang keenam, Ustaz, pada malam yang baik ini kita nak sebut, nampak gaya satu bab ni juga kita ni. malam esok baru kita sambung bab yang yang terakhir, yang penting sangat. Nampak gayanya kita kena, malam esok ni, baru kita sebut tentang mengenai yang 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 bab yang paling penting sekali bila kita dekat nak mati itu betul-betul apa, apa benda yang kita kena, kena buat baca. apa yang kena baca malam esok dah nampak gayanya sebab yang ni pun nampak berat dah di kalangan kita ada yang dah termenung dah bila ni ustaz nak sampai yang betul-betul ni bila keadaan diri saya ni pula macam mana pada diri kita demikian ha, jadi uh, dalam dalam bab yang yang akhir ni itu ketika mana menutup mata seorang yang baru meninggal dunia sebutlah kalimah ini bila bila kita nak menutup mata seorang yang baru meninggal dunia, sebutlah mulut kita ni, sebut apa dia? Bismillah wa ala millati Rasulillah. Dengan nama Allah di atas millah satu cara hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu ajaran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. Bila kita nak tutup mata. Bismillah wa ala millati Rasulillah. Ah ha, cara demikian. Bila nak tutup mata ni, mu, mu, mulut kita ni orang yang hidup ni tolonglah baca doa ni bismillah wa ala millati rasulillah abu sufyan kemudian membaca uh, pernah uh, disebutnya dalam satu riwayat yang lain daripada abu sufyan atsauri daripada Sul sulaiman at-taimi daripada bakar bin abdullah muzan beliau mengatakan apabila kamu akan menutup mata si mati maka sebutlah bismillah subhanallah uh, kamu sebut bismillah wa ala millati rasulillah Kemudian kamu sebut subhanallah. Abu Sufyan membaca kemudian membaca firman Allah dalam surah Al-Asyra Al disebut Asyura takadus sama wa yatafattar min fawqihi wal malaikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard ala innallaha huwal ghafurur rahim. Yang bermaksud alam langit nyaris-nyaris pecah daripada sebelah atasnya dan malaikat bertasbih dengan memuji Tuhan serta memohon ampun bagi mereka yang ada di bumi. Ingatlah sesungguhnya Allah, dialah yang maha pengampun, lagi maha mengasihan. Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Idza hadartum mautakum fa'gmidul fa basar fa innal basar Yatba'ur ruh wa qulu khaira fa innal malaikata tu'minu ala ma ala ma qala ahlul bait al halul bait ketika mana kamu datang menziarahi orang yang sakit orang yang mati di kalangan kamu fa'gmidul basar yang pertama bila kamu tengok mata dia terbuka kamu tutup kalau mata dia dah tertutup jangan tutup lagi dah tutup dah mata dia dah tertutup dah tak payah dah kita pas uh, tekan lagi nak suruh tutup sungguh-sungguh fa -sungguh. innal basar sesungguhnya mata ni dia terbuka yatba'ur ruh dia terbuka kerana dia tengok ruh yang keluar dia mengikut roh waqul khairan waktu tu kamu jangan cakap benda yang buruk cakap benda yang baik moga-moga moga-moga jenazah ini di kalangan ahli syurga moga-moga kita sebut baca doa okay. doa yang baik-baik untuk orang ni kemudian fa inna malaika tu aminu ala ma qala bait kerana di waktu ini Mereka akan mengaminkan setiap apa yang disebut di kalangan ahli keluarga tersebut mereka akan amin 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 mereka akan sebut di saat yang sedemikian itu Anilah inilah Ustaz, tajuk yang kita bincangkan pada malam ni bila ziarah orang sakit. Saya ingat pada malam ni habis. Tak sempat habis, tak sempat, sempat habis juga. Kerana saya saya dapati bahawa uh, kalau kita nak habiskan juga ni, kita lebih pada pukul 10 malam. Lebih pada pukul 10 malam dan saya tak cadang untuk nak memanjangkan malam ni. Dan saya cadang untuk nak jawab kalau kalau ada pertanyaan yang nak ditanya. InsyaAllah kita sambung siri yang ketiga malam besok ketika mana nazak. Ha, jadi saya harap sekali lagi lah para penonton bagi tahu pada ayah-ayah dan ibu-ibu ketika mana ma nazak nak buat apa dia malam besok insyaAllah ketika mana nazak kita bersama dengan kitab ni pada muka surat malam besok kita akan kita akan uh, uh, malam besok malam terakhir untuk kita nak cerita tentang mengenai keadaan yang berlaku ni patutnya malam ni tapi malam ni tak boleh berakhir lagi Mudah-mudahan kita tak meninggal dunia dan kita dipanjangkan Pantang lagi umur kita. Insya-Allah. Insya dan kalau ustaz, ustaz, ustaz uh, ha. sebelum kita serahkan kepada penonton untuk type apa soalan, saya nak utarakan dulu satu soalan sebab saya berkenan dengan satu salah dalam banyak-banyak amalan yang telah dah ustaz syarahkan tadi yang saya bahaskan tadi. Salah satunya ialah hadis Nabi SAW yang menyebut uh, Sayyidatina Aisyah, uh, Sayyidatina Aisyah meriwayatkan uh, Ra'aitun Nabiya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yamut wa indahu qadahun fihi ma'un fa adkhala yadahu fil qadahi fa masaha biha wajha thumma qala Allahumma a'inni 'ala sakaratil maut ringkasannya ialah ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sedang sakarat untuk ketika mana bandir Nabi hampir kepada wafat Uh, Nabi SAW membacakan doa Allahumma a'inni ala sakaratil maut Adakah ini juga menjadi dalil bahawa Nabi juga sendiri tidak terlepas daripada sakaratul maut Ya, yeah. yeah. ini di antara satu dalil yang ditunjukkan oleh para alim ulama yang menunjukkan bahawa nabi pun melalui saat sakaratul maut. Lalu ditanya kenapa nabi kena? Hmm. Kita akan tanya soalan demikian. ulama-ulama uh, jawab kerana dengan tujuan untuk nak mengajar umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini jangan rasa leka dan jaga rasa senang. Jangan kita rasa pada diri kita uh, oh kalau kalau nabi mudah-mudahan kita terlepas jadi macam nabi jugalah. Tak ada di kalangan kita. Nabi sendiri, nabi sendiri kena. Bila nabi kena, ada satu jalan je nak suruh tak kena. Satu jalan je. Nak suruh tak kena sakaratul maut. Jalan apa dia? Mati syahid. Jalan yang ada untuk kita tak kena sakaratul maut, mati syahid. Mati syahid je Rasulullah, nabi-nabi Rasul, pun kena, tapi orang mati syahid bila kena bila kena kematian tak jumpa sakarat. Tak jumpa. Sehingga kan orang yang orang yang mati syahid para alim ulama sebut bila dia masuk dalam kubur, kala mana dia masuk dalam kubur, orang tanya, melekat tanya pada dia, nak hidup balik? Nak. Semua orang dalam mati syahid dia nak hidup balik. Orang tanya. Yang orang lain tu bila tanya, nak hidup balik? Tak nak. Tak nak. Tak ada seorang pun. Orang yang, orang yang, uh, orang mukmin bila masuk dalam kubur, dia nampak tempat dalam syurga, melekat tanya, nak hidup balik? Tak nak keluar. Semua tak nak kata. Tak nak, tak nak hidup. Kenapa tak nak hidup? Sakit sakaratul maut. Sakit sakarat ini, Terbawa-bawa sampai dalam kubur. Ha, malam esok kita akan cerita macam mana keadaan demikian. Kita simpan, ha, kita simpan keadaan yang demikian. Tapi saya nak sebutnya mana Nabi, Nabi kena, kena juga sakarat. Bukan dengan tujuan untuk nak menunjukkan kecacatan, tidak. Tapi nak menunjukkan bagaimana perjalanan kehidupan kita ni kesempurnaan kitanya melalui sakaratul maut. Sakarat ini menunjukkan bagaimana Allah nak menghapuskan dosa-dosa orang mukmin dan bagaimana Allah nak membalas segala kebaikan orang kafir di saat mana melalui sakarat. Wallahu uh, alam. Untuk pengakhirannya insya-Allah dengan bab yang ketiga dalam menceritakan apakah yang patut kita lakukan ketika mana kita sendiri yang mengalami kesakarat itu sendiri. Tapi sebelum kita uh, menutup majlis pada malam ini insya-Allah bagi-bagi-bagi uh, para penonton yang masih lagi ingin mendapatkan buku ini, segeralah untuk uh, WhatsApp ataupun message pada nombor kosong saya ulang sekali lagi 019 577 6306. Uh, ini untuk kita dapatkan bukunya harga RM10 saja dan uh, alhamdulillah sekarang ni Ustaz kita ya. dah cetak buku ni sebanyak 6 kali. Dan saya ya. sendiri pun dah bagi bahagian penerbitan di bawah syarikat Mata Publication. Uh, kita telah cetak sebanyak 6 kali uh, 60000 naskah dan sekarang ini telah mencapai di tangan-tangan para pemiliknya itu hampir 50,000 55,000 dan masih berbaki 5,000 lagi uh, dan kita pun tidak menolak kemungkinan untuk mencetak lagi sebab kita memang macam uh, niat ustaz semalam yang sebutkan bahawa kita nak setiap buku ini dimiliki oleh setiap rumah paling kurangnya yeah. supaya kita pun dapat uh, apa uh, bersedia dengan sebarang kemungkinan yang akan berlaku dalam rumah kita dan bukunya nak sangat baiklah sebenarnya dan sebenarnya saya, saya kira ustaz kalau dapat uh, Penduduk Malaysia ni sejumlah 30 juta lebih. Satu juta lah. satu juta pun cukup lah. Yeah. Satu juta di kalangan kita. Supaya satu juta orang. Yeah. Orang Malaysia kita ni. Kalau meninggal dunia masuk syurga Allah SWT. Tahu kepentingan. Mudah-mudahan mudah demikian. Kematian dan sebagainya. Ya, ya. Dan, yeah, dan, yeah. dan uh, saya juga ingin, ingin untuk menghebah-hebahkan lebih awal. Bahawa sebenarnya Al-Fadlul Ustaz Madusuki sempat untuk uh, mengarang satu lagi buah buku. Uh, yang dalam proses terakhir iaitu buku Jadikan Kematianmu Husnul Khatimah. Ini buku terbaru Al-Fadlul Suki. insya-Allah akan dilancarkan Uh, serta-merta selepas pada PKP, sebab kita dengan kekangan PKP ini kita masih lagi tertakluk dengan arahan-arahan uh, daripada pihak kerajaan maka banyaklah benda-benda terkendala -benda macam contoh percetakan pun terkendala tak dapat tak masuk store lagi lah sekarang ni, ha, senang cerita tak masuk store lagi sekarang ni tapi insyaAllah kami, ya, saya hanya untuk menghebah-hebahkan awak dahulu uh, inilah buku terbaru Al-Fatihah Ustaz Ahmad suki Jadikan Kematianmu Husnul Khatimah di antara kandungan ini kalau boleh saya ceritakan sedikit uh, beberapa wasiat yang perlu dilakukan oleh anak apabila uh, ibu bapanya meninggal dunia ataupun ada waris-waris uh, atau saudara marinya meninggal dunia dan saya kira buku ini lebih penting untuk dimiliki setiap orang kenapa memang setiap pada kita pun akan mengalami situasi di mana kerabat-kerabat kita uh, akan meninggal dunia dan kita kadang-kadang bila mengalami benda-benda demikian kita akan jadi keluh ustaz kadang-kadang yeah. kita tak tahu nak buat apa kita daripada tahu daripada awal tiba-tiba bila jadi macam tu jadi tergendala semua kita jadi blank dan saya kira memang buku ni muncul pada saat yang terbaiklah dengan keadaan kita pada sekarang ni pun masih uh, bercerita berkaitan kematian dan moga-moga kita pun dengan beli-belian buku-buku macam ni adalah persiapan kita untuk menjelang untuk bersedia untuk menghadapi sakaratul maut dan saya kira cukup sekadar dulu uh, pada malam ini uh, saya kita mintalah al-fadhil ustaz Mahmudzi untuk doakan uh, buat perkhawasannya uh, ustaz silakan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma rabbana taqabbal minna salatana tamah Waghfir lana zunubana amah Wa la tu'anzibna yawmal qiyamah Innaka la tukhliful mi'ad Ya Allah, Ya Tuhan kami Hari ini kami mendengar lagi panggilan-panggilan kamu, Ya Allah Saat mana kematian dan demi kematian yang sedang berlaku di kalangan kami ini, Ya Allah jadikanlah kematian sesama kami ini kematian husnul khatimah ya Allah jangan kamu matikan kami saat mana kematian kami itu dalam keadaan suul khatimah ya Allah ya Tuhan kami izinkan bibir kami menyebut la ilaha illallah muhammadur rasulullah di akhir perjalanan hidup kami nanti ya Allah saat terbujur kaku jenazah kami nanti ya Allah kamu ampun kalah dosa-dosa kami ya Allah Saat mana dimandikan jenazah kami nanti, Ya Allah. Kamu gugurkanlah dosa kami dengan guguran. Air yang merenjis tu kami itu, Ya Allah. Saat mana kamu mula dikapankan nanti, Ya Allah. Kamu putihkanlah amalan kami, Ya Allah. Lebih putih daripada kain kapan yang balut jasad kami itu, Ya Allah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajihka wa azimi sultanik. Ya Allah, Ya Tuhan kami. Kami memohon pada kamu, Ya Allah agar kamu lindungilah bagi setiap mereka yang mengaminkan doa ini daripada COVID-19 itu ya Allah jadikanlah COVID-19 ini ya Allah jauh dan jauh daripada kami ya Allah selamatkanlah uh, keluarga kami ini ya Allah selamatkanlah negara kami ini ya Allah selamatkanlah bumi ini ya Allah, ini, ya Allah. daripada kejahatan musuh-musuh yang sentiasa mencari di atas kelemahan diri kami ini ya Allah Amin. Rabbana alaikatawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir ya allah ya tuhan kami senangkanlah kami melalui titian sirat nanti ya allah masukkanlah kami ke dalam syurga firdaus kamu ya allah bersama dengan para nabi para aulia is salihin para pasangan hidup kami ya allah bersama dengan anak-anak kami ya allah bersama dengan keluarga kami nanti ya allah bersama dengan mereka yang mengaminkan doa ini ya allah Amen. rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wakilnya azab ner. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Jangan lupa tuan-tuan untuk dapatkan dua buah kitab ini. Satu kitab baga bagaimana untuk kematian menjel, persiapan menjelang kematian, satu lagi kitab bagaimana untuk menjadikan kematian kita husnul khatimah. Dalam masa yang sama juga kita sekarang ni para hadirin sekalian kita telah buka temuduga kemasukan pelajar-pelajar baru di mana kita buka peluang untuk mana-mana anak-anak uh, kita yang ingin uh, meneruskan pengajian di Ma'had Tahfiz An-Nabawi yang sedang kita bangunkan ini tuan-tuan boleh hantar anak-anak tuan, tuan ke tempat yang sebegini insyaAllah mudah-mudahan kita akan dapat manfaat yang lebih besar lagi saya suka mengumumkan tentang kita sedang mengagihkan sumbangan-sumbangan pada mangsa-mangsa uh, yang sedang berada dalam keadaan suasana yang sekarang ni PKPB ataupun orang yang susah. Hari ini kita agihkan lagi bungkusan makanan. Sebungkus kita perlu RM8 saja. Tuan-tuan bank saja dalam Maybank ataupun Bank Islam ataupun CIMB Bank. Tuan-tuan masukkan RM8 saja satu bungkus. Satu bungkus tu untuk satu seorang. Dan alhamdulillah setakat ni kita di Matan Center ni kita agih-agihkan dan kita guna NGO-NGO dan badan-badan pertubuhan untuk sale mengagihkan sumbangan-sumbangan ini di mana kita bentuk dalam bentuk bagi makanan yang dah siap masak melalui dapur tokku ataupun kita kita pekkan barang-barang sumbangan untuk di kalangan orang-orang yang susah dan kita bagi sumbangan dalam bentuk yang raw material lagi dalam keadaan beras, kemudian sardin, kemudian makanan-makanan yang mereka boleh masak. Ada yang boleh masak kita bagi dalam bentuk masakan, yang mereka boleh masak, gandum, minyak dan sebagainya. Dalam satu pek tu RM60. Kita jadikan demikian. Tuan-tuan boleh maklumkan terus pada talian 013-906-1204. InsyaAllah. Bila tuan-tuan menyumbang saja, tuan-tuan maklum ke talian ini. Mudah-mudahan Allah SWT memberkati amalan-amalan salih yang kita kerjakan ini. Aku lukul lihaza wa astaghfirullah alaihi wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة لا إله إلا الله محمد رسول الله